Hai, ni tutorial untuk step jerit gelabang. Okey, first kali kita akan lepaskan counting 1 per 8. After 1 per 8 baru kita start masuk. Kita masuk dengan tepuk daripada luar. 5 6 7 8 Lepas tu kita akan masuk, tepuk dengan kaki sekali, kita akan menunjuk 5, 6, 7, 8. Okay. Okay, lepas kita habis step bagian pertama tadi, tepuk, kita akan masuk step pertama iaitu asas joget. Kita buat double, kita akan buat 1 per 8 counting slow, tapi step double. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Habis 1 per 8 asas, kita akan pusing kanan dan pusing kiri. Turn laju. 5, 6. Kita masuk balik daripada counting joget dan kita akan pusing. Boleh tak? 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Boleh? Okey, dan yang terakhir untuk set ni, kita akan 1 ke 8 lagi. 1 ke 8 counting basic dia. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, so round up lagi sekali step daripada asas. Pusingkan atas. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pusing. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alright. Action. Okay, habis step yang pertama tadi. Step pertama, kita lelaki akan pairing dengan perempuan dengan jogging step basic 1 ke 8. 1 ke 8 slow. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Habis step sini, maksudnya saya buat 2 ke 8 laju. Kalau 1 ke 8, kiraan slow. Kita akan masuk spider. 2 ke 8, kiraan laju. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Habis ni kita akan masuk acak. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And the last count, 2 ke 8 yang terakhir kita akan buat. Ini untuk set pertama, 2 ke 8 terakhir kita akan buat petik dan lenggang. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Habis ni, lelaki akan pecah ke bawah sini dan perempuan akan pecah ke bawah sini. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dan lagi sekali kita akan turn macam yang first tadi, pusing kanan dan kiri laju. Kita akan jogging asas sampai 4. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Okay, habis je step kelabang. Bila kita dah gabung balik dengan perempuan kat tengah, kita akan buat step gila-gila. Tapi sebelum gila-gila, kita akan pusing dulu. Okay, kita ambil balik 1, 2, 8. Kelabang. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. And pusing. 1, 2, 3, 4. Pusing dia laju. Lepas tu kita terus masuk step gila-gila. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3,
4, 5, 6, 7. Lagi sebelah sana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dan habis dia step gila-gila, kita akan sambung step perempuan akan duduk tepuk dan lelaki akan buat step jogi asas 1 kali 8 dan pusing perempuan 1 kali 8. 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Perempuan tak? 7, 8. After step ni, kita akan masuk jogging gelabang balik. 5, 6, 7, 8 and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dan itu step dia. Penghabisan ni kita akan ulang balik. Setakat ni, ini jelah step dia. And yang perbezaannya adalah step ni. 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Okay, lepas ni awak boleh tengok balik video full set kita orang menari. Sebab pasti step dia akan ulang-ulang je. So, kita orang akan last sekali akan tunjuk ini video ending. Step ending dia, dia macam sama dengan acah yang pertama. Cuma saya panggil ni acah pencuru. Dia ada beza dia. 5, 6, 7, 8 and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4. Habis. Itu jadi. Sekian, terima kasih.